Hai, saya Fahiz Sahimi. Baru-baru ini saya diberi peluang untuk pergi ke sebuah hospital di mana saya sendiri melihat bagaimana proses ujian sampel COVID dilakukan. Dan saya pasti anda semua mungkin nak tahu bagaimana proses itu dilakukan. Untuk pengetahuan semua, proses ujian COVID ini dilakukan berdasarkan tiga fasa. Dan ini adalah proses-prosesnya. Peringkat pertama ialah fasa penyediaan sampel. Dalam fasa ini, langkah pertama yang perlu dilakukan petugas kesihatan ialah pengambilan sampel COVID-19 menerusi dua kaedah, iaitu saluran hidung dan mulut. Kedua-dua sampel ini akan disimpan di dalam satu tabung uji dengan menggunakan tiga lapisan pembalut untuk memastikan virus ini tidak tersebar. Semua sampel juga akan disimpan di dalam satu bekas pada suhu sekitar 2 hingga 8 darjah Celsius bagi memastikan sampel yang diambil itu tidak mati ataupun mengalami kerosakan. Sebaik pembungkusan siap, semua sampel akan dihantar ke makmal perubatan untuk direkod dan diasingkan mengikut dua kategori, iaitu kategori segera dan biasa. Langkah ini biasa bagi memastikan sampel yang diambil daripada pesakit yang kritikal dapat diuji terlebih dahulu berbanding sampel daripada pesakit yang masih di peringkat awal. Selepas semua proses itu dilakukan, sampel ini akan dihantar ke satu makmal khas iaitu makmal molecular diagnostics di bahagian sample extraction. Sebelum fasa kedua proses uji kaji sampel dilakukan, petugas makmal sekali lagi akan melakukan pemeriksaan terhadap keadaan sampel serta maklumat berkaitan dengan sampel yang diterima. Fasa kedua membabitkan proses uji kaji sampel di mana sebelum petugas makmal melakukan proses ini, perkara paling penting yang perlu dilakukan adalah untuk memastikan semua sampel menjalani proses nyah aktif atau deactivation dalam tempoh 60 minit ataupun 1 jam. Proses ini bagi memastikan setiap sampel yang diambil itu tidak tersebar selain memastikan virus itu tidak memudaratkan petugas makmal. Selepas semua sampel telah menjalani proses nyah aktif, proses seterusnya ialah proses extraction of RNA dilakukan terhadap semua sampel. Proses ini boleh dilakukan sama ada secara automatik ataupun manual. Ia bergantung kepada kapasiti sampel atau jumlah mesin yang ada. Untuk pengetahuan semua, Kementerian Kesihatan hanya menggunakan kaedah tindak balas rantai polimer transkripsi atau RT-PCR dan kit ujian pantas atau POCT rapid PCR. Dalam fasa ketiga, proses ini pula melibatkan proses menganalisis hasil ujian sampel COVID-19. Dalam proses ini, petugas makmal akan menganalisis hasil uji kaji semua sampel sama ada ianya positif ataupun negatif. Selepas hasil analisis sampel diperoleh, petugas makmal akan merekodkan keputusan itu ke dalam sistem maklumat makmal untuk disahkan oleh pegawai perubatan yang bertugas. Selepas mendapat pengesahan, semua keputusan hasil analisis ujian sampel akan dikeluarkan oleh pihak hospital untuk dihantar kepada Pusat Kesiapsiagaan dan Tindakan Cepat Krisis Kebangsaan CPRC. Sekarang anda semua dah tahu bagaimana proses yang dilakukan di setiap makmal perubatan di hospital untuk membuat ujian sampel COVID ini. Berbahaya bukan? Kalau anda takut, apatah lagi mereka yang berada di barisan hadapan yang berdepan dengan virus itu. Jadi, sama-sama kita duduk di rumah, kekal tenang, hapus COVID-19.